Disebabkan hari ini cuaca mendung, jadi Mama ambil kesempatan nak mesin rumput. Mama guna mesin rumput bateri je. Jadi tak adalah semua yang dapat Mama rekod. Mama rekod sikit-sikit je. Kawasan rumah Mama ni taklah besar sangat dan taklah kecil sangat. Tapi kalau mesin rumput bateri ni ambil masa 2-3 hari juga baru siap. Kalau pakai mesin rumput biasa yang guna petrol tu, satu hari dah siap, pagi sampai petang, insyaAllah dah siap dah. Dulu masa Mama muda, masa Mama sihat, Mama memang gunalah mesin tu. Tapi sekarang dah berumur, dia tak tarat dah. Ada masanya juga Mama minta tolong kat jiran depan rumah untuk mesin. Mama bagilah dia upah sikit. Okey sahabat, panjang dah video Mama ni. Sahabat bosan pula tengok. Kita jumpa di video Mama yang seterusnya ya.